apa-apa benda pun dia mesti ada strategi. Strategi pertama Nabi itu apa? Mesti ada connection. Mesti ada orang yang akan uruskan perpindahan kita. Selepas ni kita nak pergi ke sana, akan ada orang yang sokong kita. Akan ada orang yang bantu kita, support kita. Ada orang-orang akar umbi kita yang akan bantu kita. Ini strategi nombor satu. Itu nama dia politik. Bila kita faham politik Nabi, kita akan jadi orang yang berjaya dalam apa perbuatan. Nabi Muhammad, dia nak cari ramai kawan. Dalam politik, begitu juga tuan-tuan, dalam politik, dalam berniaga kena banyak kawan. Bila banyak kawan, baru boleh laku. Sebab tu jangan cari musuh. Bila kita cari musuh, kita banyak musuh. Bila banyak musuh, nak buat apa pun tak boleh. Saya tengok hari ni orang Melayu dia nak berniaga, tapi banyak musuh. Kadang dia musuh dengan gerai sebelah, kadang dia musuh dengan kedai sebelah. Bila orang luar mengetahui yang peniaga-peniaga ini -peniaga bermusuh, semua kedai akan lingkup. Semua lingkup, semua tak akan datang. Kita tengah makan, kita tengok toke kedai bergaduh dengan toke kedai sebelah. Pompang, pompang, seorang bawa sudip, seorang bawa senduk. Bergaduh. Tuan-tuan takkan masuk dua-dua kedai tu. Tambah pula orang bawa cerita. Semalam ada muntah darah. Muntah darah. Kita yang buka, orang yang buat cerita ni, dia banyak special effect tu banyak. Tu menambahkan keyakinan lagi kita tu. Sengaja orang dia bila bercakap dia macam tu kan. Orang Kelantan kalau dia bercakap step dia tu. Oh dia berjalan, jalan, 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 Ucap uh, sape cepat. Sak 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 sape. Dia ada benda sak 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 duk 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 semuanya ada. itu eh, setiap orang nak bagi orang percaya tu. Aku masa itulah lah, lah duk dak duk dak duk cerita tu orang kedah pula. Duk dak duk dak lah takut sungguh lah ketak nak lah, habaq main nampak tu. Kita pun ketak sungguh lah. Jadi orang kita ni banyak. Special effect ni banyak. Ui dia muntah darah tu. Hanting tengok ke? Tak, dia perhabang. <pun>, Jadi <tid> <tid> bila kita dua ni tuan-tuan, dua buah kedai ni bergaduh, lama-lama orang lari. Pelanggan seorang pun tak masuk. Sebab orang takut kena santau, kena sihir. Sebab tu kalau nak bagi berjaya, peniaga-peniaga kena sepakat. Baru sepakat, baru boleh berjaya. Berbaik-baik. Makcik, teh ais ada? Oh, teh ais makcik tak ada. Makcik ada teh je. Ais di sana. Aku ada kedai sebelah. Masing-masing jadi berbaik-baik. Lama-lama orang suka. Itu keedah dia dalam kita nak cari kawan. Kita nak kaya, nak kaya kena banyak kawan. Baru boleh kaya. Banyak orang nak kaya tapi banyak musuh. Bila dia nak kaya? Serupa tu lah dalam bidang politik. Kalau kita nak orang sokong kita, kalau kita nak orang bantu kita, kita kena banyak kawan. Baru politik boleh menang. Politik Melayu hari ni, kerja dia bergaduh, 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 bergaduh. Bila dia nak menang? Boykot, boykot, bakar, bakar. Habis tu siapa yang nak menang? Akhirnya semua Melayu lingkup yang menang bangsa lain. Kalau rasa nak kuat bangsa kita jangan pergi tu. Semua adalah kawan. Saya ni semua kawan. Hak biru saya kawan, hijau saya kawan, biru muda saya kawan. Sebab tu kalau saya bertanding insya-Allah menang. Sebab saya banyak kawan. Saya semua kawan daripada orang asli sampai kerabat, semua kawan. Budak-budak kawan saya. Pi mana-mana pun Ustaz Kazim. Dah budak, budak kecil, Ustaz, Ustaz Kazim. Orang tua-tua pun Ustaz Kazim. Kita semua kawan saya. Anak dah ke Ustaz? Kalau orang tua-tua lain, Ustaz. Itu anak orang tua-tua. Kalau anak dara, Ustaz. Dia rendah sikit. Jadi bila kita semua kawan dengan semua orang, kan senang. Tapi saya lihat hari ini, orang politik, dia tak mau kawal semua orang. Dia nak musuh dengan semua orang. Yang herannya, bila pilihan raya, dia minta undi orang. Boykot dia, boykot dia. Tapi bila pilihan raya, pergi merayu pula. Tolonglah pangkah kami, nak pangkah. Yang dulu ham gaduh pasal apa? Yang kamu duduk bertengkar pasal apa? Duduk gaduh pasal apa? Satu hari kita akan perlukan orang. Mungkin hari ini kita tak perlukan orang akan masa, akan datang kita perlukan dia sebab tu jangan benci sangat pada orang kalau kita nak marah pun marah ada hak jangan marah sangat-sangat kalau nak cinta pun jangan cinta melebihi hak berapa banyak yang cinta melebihi hak sekarang sudah berpisah cinta di melebihi hak tinggi mak bapak Mak kata jangan, jangan. Mak bukan tak bagi kamu kahwin. Kamu tu belajar lagi. Habiskanlah pelajaran kamu. Kamu kan belajar lagi. Mak saja nak menghalang cinta kita. Bukan mak nak halang. Mak tak larang kamu kahwin. Mak tak bagi kamu kahwin. Buat masa sekarang. Lepas ni kamu kerja, kamu belajar. Kahwin lah kamu. Tak nak. Saya cinta dekat dia. Mak saya tak sanggup pisah dengan dia. Mak. Lari ke lombok. Masya Allah. Lari ke lombok. Sekarang siapa susah? Mau balik lah. Mau ambil lah saya. Mau sini air tak ada. Mau tetap hari bukan kangkungan telur. Mau balik lah. Mau. Sia dekat pemuda UMNO pula pergi ambil. Itulah kerja pemuda amnu. Nggak saya ambil orang ke lombok je rupa dia tuan, -tuan. Sia yang kedemo tuan-tuan. Pasal apa? Pasal cinta melebihi hati. Bila cinta melebih hak dia jadi buta, dia jadi pekak. Kita tak boleh tu, tadi ada hak semuanya dalam bentuk umatan wa'idah Umatan wasata, umat yang satu, umat yang sederhana. Sederhana, yang paling kita sayang ialah Allah dan Rasul. Yang lain tu mesti di bawah Allah dan Rasul dan jihad. Tiga benda ni yang paling kita kena sayang. Allah. Nombor dua Rasul. Nombor tiga jihad. Yang lain-lain tu di bawah cinta mak bapak dibawa Allah dan Rasul. Jangan cinta mak bapak lebih pada Nabi, jangan cinta pada suami lebih pada Nabi salah. Tak beriman kita kalau kita sayang suami kita lebih daripada sayang pada Nabi. Sayang suami kita lebih daripada Nabi tak beriman. Saya tanya pada akak ni, sayang suami ke sayang Nabi? Suami ke Nabi? Nabi wajib jawab. Saya ustaz dua-dua sama je tak boleh, Nabi dulu suami kita dalam dunia ya. tengah baik ya. dia tolong dah bercerai nanti, nafkah pun tak bagi bergaduh nanti, penampor penumbuk dia bagi Nabi dia tolong kita sampai hari kiamat sekarang Nabi tolong kita dia bawa ajaran kepada kita dia bawa Islam pada kita. Dia bawa agama, dia bawa akhlak, dia bawa pendidikan pada kita supaya kita selamat. Di pada mahsyar pun dia masih kerja keras. Nabi Muhammad masih bekerja keras di pada mahsyar, tuang air bagi orang minum. Siapa yang minum air telaga Nabi selamat dia. Nabi sekejap berlari dekat titian Sirah Nabi Muhammad doakan sahabat-sahabat, doakan umat-umat dia yang nak lalu titian Sirah Kejap Nabi pergi dekat neraca pula. Nabi doakan orang-orang yang duduk di neraca. Supaya ditimbang sebelah berat. Bukanya serban Nabi. Diletaknya sebelah kanan. Supaya orang ini boleh masuk syurga. Sampailah dihisap di hari kiamat. Nabi masih sujud pada Allah. Sampai Allah suruh angkat muka Nabi Muhammad. Jangan sujud kepada aku hari ini Muhammad. Hari ini bukan hari ibadat. Hari ini hari pembalasan. Nabi Muhammad minta supaya umat dia masuk syurga tanpa hisap. Sampai tahap macam tu Kelam kabuknya Nabi Muhammad Kelam kabuk dari kiamat Sebab nak pastikan kita ni umat dia masuk syurga Tiba-tiba kita sayang orang lain Lebih daripada Nabi Salah Salah tuan-tuan Letakkan Nabi Allah dulu Nabi Jihad Tiga benda ni Baik Jadi tuan-tuan Nabi Muhammad Sebelum dia pergi ke sana Dia ada strategi 2-3 tahun sebelum berpindah Nabi Muhammad berdakwah dekat Mina Arafah Nabi Muhammad bangun atas Arafah atas batu tu duduk berdiri hai manusia Islamlah kamu wahai manusia Islamlah kamu agama kita Islam Tuhan kita Allah orang baling Nabi orang hina Nabi orang tolak Nabi jemaah daripada Madinah datang bila jemaah daripada Madinah datang jemaah ni tengok Nabi Muhammad Orangnya baik, perkataannya sopan, akhlaknya mulia, tapi orang tolak. Lima enam belah orang ni datang jumpa Nabi. Wahai Muhammad. Kami sudah tengok kamu ni dah dua tiga musim haji. Asal kamu ceramah, dia memarah. Asal dia memarah, kamu ceramah. Kalau dia tak mau kamu, wahai Muhammad. Marilah ikut kami balik ke Madinah. Di Madinah kami terima kamu. Kami kompom. Kompom kamu ni takkan dihena macam ini. Nabi kata sabar lah. Aku nak dakwah lagi. Tapi sudah ada satu bayah. Satu perjanjian. Nabi letakkan tangan. Dia pun, pun letak tangan atas Nabi. Bertimpa-timpa tangannya. Kami undang Nabi ke Madinah. Jom pindah ke sana. Maknanya Nabi sudah ada orang-orang yang akan uruskan dia di Madinah. Strateginya sudah ada dengan orang, dia ada kenalan, dia rapat dengan orang. Kemudian Nabi utuskan dua orang sahabat. Seorang pemuda 17 tahun, namanya Mus'ab bin Umair. Seorang lagi redewasa, namanya Ibnu Maktum, buta. Kamu dua orang pergi ke Madinah, ajar orang di Madinah tentang Quran. Bacakan Quran, ajarkan Quran, terangkan akidah kepada orang di Madinah. Jadi tuan-tuan, bila dua orang pemuda ni, satu anak muda namanya Mus'ab. Masa itu umur dia berlengkungan 17-16 tahun. Dan dia mati dalam lingkungan 18 tahun. 17 tahun tuan-tuan jadi membalik Islam. Muda remaja, satu anak orang kaya. Percayanya Mus'ab ni tuan-tuan Dia pakai minyak wangi Orang Mekah oh, tak pakai minyak wangi Yang dia pakai sebab terlalu mahal Kalau dia lalu Minyak wanginya lalu Bau minyak wangi dia Orang tahu itu Mus'ab Sebab minyak wangi dia tak sama dengan minyak wangi orang lain Macam bau badan kita lah. Kalau kita lalu tu orang tahu dah Allah Sebab saya tak ada orang yang bau macam kita Tuan-tuan Mus'ab bin Umair, anak orang kaya masuk Islam. Bila masuk Islam mak dia kata, "Ah. Oh, ah. Keluarlah Islam, ah. Apa untung kamu ikut Nabi kamu tu miskin papa kedana kita mak dia." Dalam agama kita, dalam agama kita ni kamu kaya. Apa benda yang kamu nak mok dengan bapak boleh bagi ambil harta ni semua ambil pada kamu keluarlah pada Islam Aa. Apa jawab Mus'ab wahai mak Andai kata saya mati kemudian saya hidup balik kemudian saya mati kemudian saya hidup balik kemudian saya mati saya hidup balik saya mati saya hidup balik seribu kali mak saya takkan keluar pada Islam Ini jawapan anak muda Seribu kali saya mati hidup balik, mati hidup balik, saya takkan keluar pada Islam. Inilah orang yang Nabi ajar, yang Nabi lantik sebagai pemimpin yang mula-mula mengajar orang Al-Quran di Madinatul Munawwarah. Namanya Mus'ab bin Umair. Dan orang-orang Madinah pula tak ada bantah walaupun Mus'ab itu budak muda. Ha, dia tak kata, eh, eh le, muda gila dia tak sebut macam itu kita sekarang kalau imam muda pun kita komplain muda sangat imamnya pun